hyper terus. Pasal dia datang pagi. Nanti keluar Mak kak. Macam zuri tau, macam hutan. Ni pasal tak tadi saya ada masukkan dalam group yang ada customer tu minta harga untuk absent printer. Okay, yang tu dia kata dia print satu hari untuk one shoot 100,000 page untuk satu masa yang sama. Tak, dia kata boleh ni tak? Support tak? Itu printer biasa mono. Absent work apa tak? Bukan. Dia tanya juga absent workforce. 320 dengan 310 DM. AL, absent AL M320 DN dengan 10 DN 3. Dalam 1000. Sebab saya rasa ni macam dia 1,000 keping.
Sebab dia kata memang dia nak cari yang boleh print banyak. Saya rasa dia rasa macam itulah kan sama juga. Kalau dia beli toner kan dah 3-4 biji, 5-6 biji ni sebulan. Nak settle ni dan macam nak kopi. Yang M320 tu lagi. Boleh tak yang shoot tu jam tak kalau buat sendiri? Sebab monthly untuk 501 tu dalam 100,000 sebulan. Yang mati duty cycle tu up to promote yang ni yang tidak pakai.